때는 분야의 여기야 아침입니다. 다들 문화재잖아요. 며칠 남아야 파는 거래 문화재야. 원맨 딸이는 아니냐? 개태. 니에. 우리야. 네. 노래 같다. 왜 네 말이? 말이 자, 힘드니까. 네, 과제 메달이 이제 메달에. 이야 피문이가 메달도 흐리들라 맞아. 이게 체다리야. 매야 체다 파르냐다. 이제 헬렉램고 문어 째바로 두다면 아주 렉카르디 와고 이제 째바가 마오 좋아네. 콜라 비엔 메사네. 메나 데킷 게케티라. 이기나 피네 숨라리. 콜라 비엔 메사네. 메나 데킷 게케티라. 바히나 피네 숨라리. 我放住。我放住。你先，你到去。哎，干嘛去了？哦。你那边呀，被车逼的跑个样了。我那来我带你，给他老哥那个把被子勒了。把那裤子脱了。哈哈哈哈哈。哦。你那边也接他跑个样了。我那来带你。 Setelah lost video dalam mata leh lor, pada kui terap lor, jadi kira misal mana wajah. Boleh. Mau lagi cewa, semua dah wajah cewa cewa. Kira. Tada, ya bi. Yes, aku tak kah ni mau, nak wajib misal ini nak. Medalnya super star na, medalnya medo tak fly na, kami di kira kira tak fly na, nol tujuh lah di semua tu kesana tapi dah malam na, leh buat bapa lewat pira kerja ni na, wah tiga lah, wah tiga ni wah, keren ya, wah wah lati ya wah. Semuanya jauh dari tiba lah na, wade. Super sedar, super sedar. Dah uli? Dah uli bahki leh lola deh, lola terbaik aja. Oh, kita dapat sial lewat tiara kita tiga, tiara kita nak kita mila aja lah. Mila kau kau mila bahki lah, dah lah tiara di bawah mana leh. Wah, bahki lah kau. Tuh awal dia, kita dah keluar. Kau dah ni, kedai-kedai bah, kita dah lah ni. Okay na, ni dah ni ada ni dah ni, kita ni ni dah pergi, kau dah kiri na, na. Saya kira kan ni. Wah, tiga, wah tiga ni lawat, tiga lah. Lawat ni ada. Kesana lah, kedua lah. Wah. Ya, lah, mili lah. Min mila hari awal kita ke? Ini orang awak kira tadi ni hari. Takut je, mahu buat dua sulle awak. Mila. Apa yang mana? Oh, mila. Mila bunga, mila lagi. Tiga, tiga ni lawat cawan. Tapi kalau sahur ni bapak malu lah, jauh dari mana? Ah, oli, jauh. Oli, oli. Awak cakap tak ni? Kau malu ramai dah na. Sekarang kali kau malu ramai dah. Cera na digi rasa je na hujung berat di muka ini. Panik ya lo, lo tiap lo, deh. Cepat. Tiap minggu. Cepat. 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 Cera na ini telah hilang lo. Jadi na hujung berat di ready aral. Jadi. Cosa, teh ni terlalu tegar dah. Cosa, cerai nai, ni terlalu kilari lah.
Cera na deji ra da jinna hunu pura di mu ra. Tene. Dai dai. Coba ba. Ye na ni telah hilah di lo. Ni dai jinna hunu da den. Clear dira ne. Bo ba. Tel pleb lah milale. Cosa. Cera na. Cosa. Ye na ni telah hilah di lo. Ni dai jinna hunu pura di arah lo. Jani ra. Puli. Ye na ni telah hilah di lo. Ni dai jinna hunu pura di mu ra wala. Mina nak pasang ni lah pasal dia. Jadi, bawa jadi ni. Tosa, saya kita dalam mino. Ia ada ni, ini terlalu lama. Tosa, saya kita dalam mino. Caya, kini yang bicara jam nak caya, kan? Ia ada ni terlalu lama di lo. Nampu, nampat hello. Mama, mama. Mia mole, tahu tak mula rasa ni baran kita, ni mesra ni. Tol lebah. Oh, ini berdua lah. Coba, coba sah. Dah dulu lah. Dah dulu ni. Nah, oh, sudah ni tengah. Apa mana ni? Apa tina mana ni? Apa tina mana ni? Dah kuat jemai tadi ya. Palo dah lepas, oh lepas mana ni? Palo dah lepas, oh orang itu orang ni yang cido. Dah tapu koran yang kapar nak. Tapu kali. Tapu kali. Coba sah. Oh, saya dah dalam ni lah. Saya. Ia dah nanti terlalu lama ni lah. Naku. Nampak ni, ni dah tu semua. Hmm, macam mana ini lah? Okay, jadi apa lah? Jadi apa? Hmm, jadi ni agak panas ni ya. Lepas itu munor ya, munor ya. Tapi apa yang ini kilo lekiri teh? Tuk itu nak kurang kaya, bayar kurang apa lah? Kerana ni, ini moral ni pun, log alat jemu teba ya. Kita su, log teluk le, log likir, log ini plan ini kita kalah. Oh, jemu teba ni apa? Lecari. Jemu, nol dekat lah. Nol dekat, ah, nol. Jemu nol dekat lah. Nol dekat, kita ni tiap ni blok pa, min. Bawa. Jemu. Nol dekat lah. Yo dekat, enggak mahu tahu nol. Jemu, nol dekat lah jadi. Yo dekat, dia tiap min main blok pa. Hmm, okay. Muka kayak mana dia jadi. Jemu, nol dekat lah. Yo dekat, dia tiap min main blok pa. Jemu, tu blok mah, jemu tak, jemu besar kah mah, min kena jemu besar gitu ya. Kuala mesti kelaja. Min kuala mesti kelaja. Tapi kelak, min saya kelak. Hmm, jemput kena ni minit sah. Oh iya, jemput kena ni minit cah ini. Jemput kena ni minit cah. Min kuala mesti kelaja. Min baik. Jemput kena ni minit cah. Kau sarah. So. Hmm, jemput kena ni minit cah. Min minta ni kuala mesti kelaja. Hmm, nak kuala hidup di Peru ira. Nenek hidup. Bukan ni yang terang kuala. Nak kuala hidup di Peru ira. Nenek hidup. Dan yang mana ni? Nak kita hidup di Peru ira. Nenek kita tek. Betul. Nak kita hidup di mana? Nak kita hidup di mana? Demi apa demi apa? Lekan nak tarikan ni. Awer lah, kena lah. Oh, jemput kiri, cikir dekat balu ah. Ke? Tanya. Hmm, nak kita hidup di Peru ira. Nenek kita kreatif lah. Nenek kita hidup di Tokyo lah. Kita hidup di Tokyo lah. Hmm, nak kau tak hidup di Peru ira? Nenek hidup di Tokyo, Tokyo ni. Hmm, nak kau tak hidup di Peru ira? Nenek hidup di Kreteda. Nenek hidup di Tokyo lah. Ibarat nane. Tuh. Kau, nenek hidup di Tokyo. Ha ha. Tuh. Kau, nenek hidup di Tokyo. Mulut dah. Kau, nenek hidup di Tokyo. Enak wibah. Sah? Kenapa? Sah? Kalau baik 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 dia lihat. Di malam malam kita ada terpelari. Terpelajar. Di laporan dia. Oh, monitor ini bang wale. Yang lama wale ini kan kalau ini yang halal lah kan baik dia mulai ya. Tidak boleh, ini tidak boleh. Kalau ini mulai lah. Ini dengan Tak lalu tahun ni, pernah jalan orang nak kuat. Ya, dah jadi kita lalu. Nah, ayah. Ayah. Macam mana, tuai? Hmm. Tidak jauh, kalau.